Sementara itu di Langkawi, 30 anak yatim dan asnaf diraikan aspirasi prihatin Langkawi, sebuah persatuan yang bernaung di bawah IM4U. Sumbangan yang diberi berupa wang tunai dan barangan keperluan harian. Program itu juga mendapat kerjasama beberapa pihak termasuk Ahli Parlimen Langkawi, Dato' IR Nawawi Ahmad dan Adam Kuah, Nur Saidi Nayan. Aspirasi prihatin Langkawi mempunyai lebih 80 sukarelawan terdiri daripada belia tempatan dan pelajar sekolah menengah.